Okey, ini suasana di dalam bullet train. Perjalanan kami daripada Bukhara ke Tashkent. Ini saya tunjuk peta perjalanan daripada Bukhara menuju ke Tashkent menggunakan Afrosyok kereta api laju dengan kelajuan lebih kurang 200 km sejam. Ini suasana di dalam bullet train. Dan di sini adalah ruang kafe untuk minum. Keluasan ni agak selesa.